Ну, айби. Kamera tu kau buka dulu. Tak apa, tak apa, tak apa. Angkat je. Okey. Tak apa, tak apa. Kamera okey. Kamera okey eh. Cuba lagi sini.
Lagi lepas ni habis. Habis. Habis dah last. Habis. Jalan ni apa? Okey, okey. Kejap. Ada apa? Ada lekat-lekat sikit lah, tak apa. Kiri-kiri eh? Lepas pintu gerbang eh? Ini pintu gerbang ni. Okey, okey. Thank you.
lari. Angin. Bayarnya mandi. Kena tu boleh kejap tak? Ha? Tak, kena rintang sikit. Satu biji kena tu? Ini sama dengan 4 biji motor lah. 4 biji motor biasa. Ha, tu lah. Sini balik lah. Bagi dia sikit. Ini masuk bagi dia balik. Ya. Satu motor sekali. Saya turun. Baru boleh turun. Dia mesti. Angkat je boleh je. Tiga. Tolok sini je. Angkat bolok sini sekali. Ya. Angkat. Roger. Betul. Lah. Boleh. Tak? Kena pusing dulu ke sana. Biar dia duduk tahi. Ini. Benda ni duduk tahi. Tenang sikit. Ni telak.